Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yang saya hormati Ustaz Saufi, pembaca Al-Quran daripada ayat 174 sehingga 180 surah Ali Imran, Encik Mokhtar, penterjemah, dan Ustaz Taufik. Jadi pertama, kita syukur pada Allah kita dapat kembali minggu kedua untuk tahun 2023. Jadi kalau di negeri lain dipanggil Monday Blues. Jadi kita Sunday Blues lah. Jadi sebelum kita nak berblues tu, baik kita mendengar sedikit berkaitan dengan apa yang kita baca tadi daripada ayat 174 sehingga 180, yang mana sambungannya adalah daripada ayat yang kita baca pada minggu lalu, iaitu golongan yang disebut pada ayat 172, lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Kepada mereka yang berlaku baik dan bertakwa pada Allah, padanya ada ganjaran yang agung. Jadi mereka ini golongan yang ketika mana bertembung dengan golongan kafir, maka tidak akan tambah ketakutan kecuali tambah padanya keimanan. Dan mereka berkata bahawa hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah Allah tempat kami bertawakal. Jadi Allah sambung ayat 174, fanqalabu bi ni'matin minallah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Jadi Allah gantikan apa yang mereka takutkan, apa yang mereka hilang dalam kehidupan dari sudut nikmat dan lain-lain itu, dengan gantian nikmat yang lebih besar daripada Allah, dan tidak akan disentuh oleh mereka, kepada mereka akan kejahatan ataupun keburukan, dan mereka akan disusuli dengan keredaan daripada Allah. Dan ketahuilah bahawa Allah memiliki satu kelebihan yang sangat agung. Jadi di sini disebutkan tentang golongan yang sebut hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah Allah senikmat-nikmat tempat aku bertawakal. Jadi kita kena yakin bahawa tidak ada mudarat dan tidak ada manfaat kecuali daripada Allah. Yang memudaratkan adalah Allah. Sebagaimana Nabi Ibrahim kita sebutkan, ketika Raja Namrud bakar Nabi Ibrahim, walaupun malaikat datang offer dengan Nabi Ibrahim, wahai Ibrahim, kamu nak tak pertolongan? Nak tak aku tolong kamu daripada kamu dibakar daripada api ni? Jadi Nabi Ibrahim kata apa? Tak, aku tak perlukan pertolongan kamu wahai malaikat, aku hanya perlukan Allah. Hasbi Allah, cukuplah Allah. Jadi bagi Nabi Ibrahim, yang memudaratkan, yang membakar, yang menyakitkan adalah Allah, bukan api. Walaupun logiknya api memang bakar, api memang menyakitkan, tapi dia tahu bahawa akidahnya adalah tidak ada mudarat dan tidak ada manfaat kecuali daripada Allah. Akhirnya Allah kata dengan api, kuni bagdan wa salaman ala Ibrahim, jadilah kamu sejuk dan selamat kepada Nabi Ibrahim. Dia nak sebut bahawa kita kena ada sifat yakin dengan Allah. Sebab apabila yakin dengan Allah, lam yamsashum su, maka dia tidak akan disentuh dengan apa-apa kejahatan. Jadi kita jangan jadi golongan-golongan yang disebutkan selepas itu tentang golongan kafir ataupun golongan munafik yang telah mengambil syaitan sebagai pembantu mereka. Sesungguhnya tidak boleh menakutkan satu apa pun kepada golongan beriman. Jadi golongan beriman ni dia jangan takut dengan golongan kafir. Dia kena takut Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan juga kamu merasakan duka cita atas apa yang dilakukan daripada kekafiran mereka, dan sesungguhnya kepada mereka adalah satu balasan yang pedih daripada Allah di akhirat, walahum azabun azim, dan kepada mereka azab Allah yang sangat pedih. Jadi golongan ni siapa? Golongan yang menjual imannya untuk mendapat kekafiran. Jadi dia sanggup kafir untuk dia melakukan kejahatan demi kejahatan, tetapi Allah menyatakan langsung tidak memberikan mudarat kepada Allah, walahum azabun alim, dan kepada mereka azab Allah yang sangat pedih. Dan kemudian Allah lanjutkan ayat 178, jangan kamu menyangka golongan kafir yang kami lanjutkan akan usianya, ia baik bagi diri mereka. Sebab kadang-kadang tengok orang jahat ni panjang pula umur dia. Kan makin lama makin yang ni dah umur 80, yang ni dah umur 90, yang ini tengok umurnya panjang-panjang. Jadi jangan rasa itu baik. Kenapa Allah tambahkan usia mereka? Innama numli lahum liyazdadu ithma. Jadi kami tambahkan usia mereka untuk kami tambahkan dosa. Jadi lebih banyak dosa, lebih kuat diazab lah. Jadi sebab itu jangan rasa kenapalah orang jahat ni tak sakit-sakit kan. Orang baik je sakit, orang jahat tak sakit-sakit pun. Jadi tak apa, Allah kata kami nak tambahkan kepadanya isma, iaitu dosa.
Jadi sebab itu nak panggil orang tu jangan panggil ismah dengan sa, tapi panggil usma. Sebenarnya betul dia kena ain sad mim, bukan isma. Tapi orang bukan kira orang Melayu kan, dia panggil je nama. Pokoknya kita panggil dia, ni pendosa ni kan, panggil dengan sa saja, dia pun ya kan. Jadi bukan menyatakan isma dekat HQ tu tak. Jadi tapi kena sebut betul dia usma. Sebenarnya kena ain sin sad, ain sad mim, usma, yang Allah jaga, yang Allah pelihara, dan kepada mereka azab Allah yang sangat pedih. Jadi ini Allah tunjukkan, dan Allah berikan ganjaran yang besar kepada golongan yang beriman pada Allah pada ayat 179. Jadi Allah kata, fa aminu billahi wa rusulih wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Jadi golongan yang beriman di dunia dia bercampur. Dalam satu pejabat ada yang beriman, ada yang tak beriman. Dalam satu kumpulan ada yang beriman, ada yang tidak beriman. Maksudnya ada golongan munafik, ada golongan yang baik. Di dunia memang Allah campurkan, dia tidak boleh dibezakan sebab dalam di dahi kita ni tak ditampal kan, dicop ni beriman, ni kafir, ni munafik tak. Jadi kita ni sama je, sebab itu tak boleh kita nilai manusia. Kita ni memang dekat dunia ni Allah tak membezakan. Pagi tadi yang sembahyang subuh dengan yang tak sembahyang subuh sama je. Kita nampak lain. Nampak muka ni muka tak sembahyang subuh lah. Sama je. Kadang-kadang orang yang tak sembahyang subuh mukanya lagi ceria lagi. Yang sembahyang subuh pula ngantuk-ngantuk kerja kan. Jadi memang dekat dunia ni tak ada beza, tapi nanti di akhirat Allah bezakan, Allah asingkan. Jadi jangan takutlah, tak ada beza pun. Dia dengan aku sama je, rezekinya lagi banyak pula, aku pula yang tersekat, sedangkan aku lagi banyak buat baik. Tapi tak apa, dekat akhirat Allah kata kami akan bezakan. Jadi tak akan sama golongan beriman dibangkitkan dengan golongan tak beriman dibangkitkan oleh Allah. Jadi tempat dibangkit pun lain. Yang ini diazab, yang ini diberikan nikmat. Jadi di hujung daripada ayat yang kita baca pada hari ini ayat yang selalu kita baca, selalu kita sebut, khusus di bahagian zakat dan bahagian wakaf lah. Selalu sebut ayat 180 surah Ali Imran. Kalau boleh bukan hanya hafal ayat, tapi hafal nombor berapa, surah apa. Jadi kadang-kadang baca ayat, ustaz ni ayat ke berapa, surah apa, entah, sejak Google. Jadi kita kena hafal lah. Jadi apa dia? Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa syarrul lahum. Janganlah mereka menyangka apabila mereka bakhilkan atas apa yang kami rezekikan kepada mereka daripada kelebihan, itu baik bagi mereka, bahkan ia buruk bagi mereka. Jadi Allah sebut bakhil atas apa yang Allah kurniakan. Jadi kalau kita bakhil dengan harta, bukan bakhil dengan kita punya harta, tapi bakhil dengan pemberian daripada Allah. Kita sihat, kita kaya, kita berjawatan tinggi, semua itu kelebihan daripada Allah. Allah yang beri. Jadi apabila Allah beri, Allah minta kita infak daripada apa yang Allah beri. Bukan kita infak daripada duit kita, daripada harta kita. Sebab kita kena yakin bahawa apa pun yang kita dapat itu hak milik daripada Allah. Bahkan Allah beri kita sihat. Lepas tu Rasulullah sebut, kalau nak dikirakan tentang bagaimana kamu nak berterima kasih pada Allah, maka tiap-tiap sendi kena berikan sedekah. Apa dia? Kita ada 360 sendi. Jadi satu hari kita ada 360 sendi yang sihat. Maka setiap sendi mesti diberikan sedekah atas nama Allah. Sebab kita sihat ni, kita ada 360 sendi, bukan sikit, banyak. Jadi kena keluarkan sedekah. Jadi kalaulah satu sendi RM1 kali dengan 360 RM360 satu hari. Tapi Rasulullah kata cukuplah bagimu dengan 2 rakaat solat duha untuk membayar kepada Allah. Dia macam insurans lah. Kita punya kereta tak boleh jalan atas jalan kecuali bayar insurans. Kalau tak bayar insurans, tak bayar rotek, tak sah jalan. Kalau kena sama. Jadi kita dengan Allah bayar insurans. Kalau nak bayar dengan duit, silakan lah. RM360 satu hari. Itu paling sikit tu. Banyak lagi banyak. Tapi Rasulullah kata cukuplah 2 rakaat solat duha. Jadi itu yang kita kena tunai. Sebab kita kena yakin bahawa sihat tu Allah yang bagi. Dan yakinlah siapa yang solat duha, insya-Allah Allah berikan kesihatan. Dan siapa yang kedekut ni, Allah sebut sayutawaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Dia akan dikalungkan nanti apa yang dibahilkan pada hari kiamat. Kalau dia ada barang kemas tak nak keluar zakat, nanti dia akan kalung pada hari kiamat. Kalau dia ada banyak duit, rumah besar, kereta besar, ternakan banyak, maka nanti pada hari kiamat semua itu akan datang. Tapi bukan beri nikmat, tapi dia akan azab. Kalau dia ada kambing, dia ada lembu, lembu akan pijak-pijak dia. Kalau dia ada rumah, dia ada kebun, maka kebun tu yang akan binasakan dia nanti pada hari kiamat. Orang nampak dia kaya, tapi kekayaannya akan membinasakan. Dan ingatlah
walillahi mirathus samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Kepada Allah segala pemilikan ataupun kekayaan yang berada di langit dan di bumi, dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Jadi apa yang kamu buat tu Allah Maha luas pengetahuannya. Jadi kita kedekut ke tak kedekut ke, bayar zakat ke tak bayar zakat ke, walaupun Encik Deris boleh tengok kan, Encik nombor IC nampak bayar zakat ke tidak, tapi yang lebih tahu Allah. Allah lebih tahu. Jadi kita serahkan kepada Allah. Mudah-mudahan kita dapat kebaikan di dunia dan di akhirat, dan daripada apa yang kita sebutkan daripada ayat 174 sehingga 180 surah Ali Imran. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.